6 maut dan 2 cedera dalam letupan di sebuah loji penapisan di Republic Chat. Kejadian berlaku di sebuah kilang penapisan unit petrol di Kuala Lumpur dan Poltava, kira-kira 30 km utara Prague. Menurut jurucakap polis, tiada pencemaran sisa bahan kimia susulan insiden ledakan berkenaan. Siasatan kini dijalankan bagi mengenal pasti punca kejadian. Unit petrol sebelum ini melakukan persediaan bagi penyelenggara dan menaik taraf loji berkenaan, dan kerja-kerja itu dijadual dilakukan pada 27 Mac hingga 9 Mei nanti. Loji berkenaan menghasilkan 3.2 juta tan minyak setahun.